Hai, jangan lupa temui kami di Konser Goyang Asia pada 30 hari bulan September 2023 ini. Di mana ni? Di Stadium Melawati Shah Alam. Yeah. Jangan lupa tu dapatkan tiket early bird serendah harga RM88 sahaja sehingga Ogos ini. Jom cepat-cepat, laju-laju. Cepat, you all. Nanti penuh. Oh, jangan kan? Pada malam itu kita ada ramai lagi artis daripada Indonesia menggabungkan dua negara. Gitu. Sedap, sedap, sedap. Sungguh ku tak mampu menahan rindu. Sedap, sedap, sedap.